Hello, welcome back to my channel, gang. So, korang apa khabar? Lama kita tak bersiaran. So, hari ni kita bersama Zack. Welcome to the house, Zack. Welcome, Nizam Black, to the NASA Moto PJ. PJ, gang. Alright. So, hari ni aku bukan nak jual kereta. So, hari ni aku bersama Zack. Actually, dia akan cerita pasal kereta bangsawan tapi mampu milik. Korang bisa dengar tak? Kereta bangsawan tapi mampu milik. So, depan aku sebiji Range Rover SVR. Range Rover Sport. Range Rover Sport HSE Dynamic 2018. Alright. So, first sekali kalau korang tengok color-color ni memang korang steam lah. Confirm korang steam. Okay. So, color ni is original from factory. Memang dia dah special color, gang. Okay. So, kita tengok detail. So, stay tuned. So, Zack boleh cerita sebesar sikit tak? Color dia, Zack. Color dia steam lah. Color dia memang perfect. Satin Ligurian Black. Color dia macam matte sikit. So, aku ingat mula-mula tadi, aku ingat dia wrap. Oh, so, tapi ni bukan wrap. You can see from here, kau boleh tengok daripada sini. Sini is semua bukan wrap. This is original punya color. Alright, so aku dengan Zack. Color dia is a bit rare. It's not dia macam kilat. Dia macam matte. Ah, nampak macam matte lah. So aku dengan Z ni kita bukan on the deep nak view kereta ni. Actually aku nak cerita kereta ni baru sampai beberapa hari tak? Baru sampai semalam. Semalam kan? Baru landing semalam dekat sini. So benda ni dah jual ke belum? Belum jual lagi. That is open for you all yang nak datang visit to NASA. Okay, so yeah, boleh grab kereta ni. So kita ada M4 yang baru sampai. Yes. Grab. Yes. BMW M4. So stay tuned, gang. Kita masuk ke dalam, kita cerita ke dalam. So sorry kalau ada gangguan noise kat sini. Memang kita tepi Federal Highway. So siapa tak tahu signboard ni. Alright, itu dia signboard dia. So kat Federal Highway tepi. So hari apa buka, sampai pukul berapa buka, kau boleh cerita. NASA is 365 days open. Open 365 hari kita buka kepada semua customer. Satu Malaysia, sila datang ke sini. Alright. So kita akan tunjuk sikit kereta ni actually. Zack, berapa cc dia, Zack? 3.0 V6. So aku kata senang nak maintain. Dia pakai enjin 3.0, it's not 5.0. Betul. So supercharged enjin. Ya. Yeah. Alright. So gang, kita akan tengok dalam. So aku cakap this car is a friendly use. So zaman moden sekarang orang nak color macam ni. So dia come with a sport edition. Alright. Come with a power boot. Alright. Buka dia. From here. Okay. Kita mahal, gang. Gagap sikit. Alright. So kalau korang tengok kat dalam ni, boot kita tak tak bagi on details. Kita tunjuk basic dulu, gang. Okay. So kereta dia dalam boot dia memang memang boleh dulu. Sana sikit. Okay. Okay. Lepas tu dia ada, so kita boleh dating kat sini. Dating kat sini. Sebab dia ada big space. Memang big space. Space dia best. So berapa bag luggage agak-agak kau? Kalau balik kampung ni banyak ni. Bag luggage maybe can load is about berapa liter? Dalam ni dalam kalau 10 kg punya bag lah. 5 orang lepas. 1-2 golf set lepas. Betul. Alright. So kita tengok dalam, gang. So yang dalam memang best sebab dia HSD Dimic ni dia datang 2018 come with a new facelift. So kalau kau orang tengok muka, muka dia garang sikit. Facelift ni dia start 2018. Okey. Kalau kau orang tengok ni, lampu dia lain.
front grill dia lain. Facelift. Yang ini adalah lampu facelift. Facelift. Facelift dia datang ada corak-corak dekat dalam. Yes. So yang mana nak, korang boleh check nombor telefon Azhar kat dalam description kat bawah. So kita masuk kat dalam, geng. Okay, stay tuned. Okay guys, so yang mana belum dapatkan Little Joe, korang boleh dapatkan di Shopee. So dapatkan yang limited edition, ada Little Joe dalam, ada fiber glove dengan t-shirt. So dapatkan di Shopee, geng. Okay, thank you. Okay geng, so ini dia kat dalam. Huh, bau leather. Bau dia full leather. Bau, fully bau leather. UK, fully leather memang bau dia macam ni. So UK lah ni. UK lembut, spek, dia punya ni lembut. Soft leather. So napa leather lah ni. Okay. Yes. So napa leather, geng. So bau daripada ni kereta spek. What? Spek UK eh? Spek UK. UK spek, geng. UK so, spek. Bukan Japan spek, UK spek. Nanti Z akan cerita sikit pasal Japan spek. Alright. Z, kalau kau cerita pasal Japan spek, ada perubahan tak kereta ni? Japan spec normally tak ada perubahan, cuma dia punya perubahan is only dia punya language. Language. Language dia problem lah sebab kita orang Malaysia tak faham dia punya Tapi ending dia kita boleh remap apa orang cakap decode balik lah. Yeah, for Range Rover susah sikit. Susah. Kalau kita for Toyota is senang. Nampak kalau ya. Range Rover dia agak complicated sikit untuk kita change language dia. Okay. So kalau korang tengok cameraman boleh tunjuk dia punya cockpit macam mana. Oh, steam gang. So dia ada control climate dia, control. So buka tutup gang. Alright. So gear knob. Oh, aircon climate control. So kat sini media kau orang. Alright. So media ni ada banyak, telefon nanti aku tunjuk kau orang. Satu 10 satu. Inci size. 10 inci tak ni? Yep. So benda ni dia boleh keluar ke curve ke? Dia boleh tilt. Ha? Dia boleh tilt ke keluar dan ke dalam. Alright. Okay. So gang, so nanti aku duduk kat belah driver side cockpit ni, aku akan start kat korang tengok macam mana. Alright, stay tune gang. Z. Yes. So kalau Nissan aku tengok kalau aku tengok rim ni, okay, berapa size dia? Size rim ni is 22 inci. So this one is option rim. Yes, option rim dia come dengan 22 inci. 22 no. inci gang. Yep. Alright. So memang 22 inci. Ini bangsawan tapi mampu milik lah. Sebab kereta ni, kau estimate price kereta ni berapa? Selling kat now? Selling because just landing, so kita belum ada yang price yang betul-betul fix. Tapi yang aku tahu tadi ha, selling about 550. Yes. Alright. Nizam Black so, 550. Okay kan, so kalau aku cakap yang best dia kat seat belakang, aku tunjuk kepada korang, dia come with a rear entertainment. So that mean dua TV, come with a panoramic roof. Alright. Rear entertainment. Alright. So kalau aku duduk dengan Z, Z duduk tengok Z masuk. Jom kita masuk Z, dalam. Z tinggi. Z tinggi kan. Alright, yes. Kalau korang tengok ni. Yeah. Ha. Inilah position kami. Ya, yeah, position kami. Sebab position kami masih ada space lagi sebab macam ni besar dia. Oh, banyak weh. Aku banyak. Lagi lah. Aku pendek, kan? Yeah. Ha, banyak ni. Alright. So Z, apa lagi kat belakang ni? Banyak ah, macam charger ada, USB, yes. HDMI, USB banyak. HDMI ada, and then sound system is a Lee Meridian sound system. Oh, memang best. Boleh tengok kat sini guys. Betul. Terbaik guys. Ah, terbaik. Alright. Ya yeah, guys. Okay, aku nak tanya kau pasal servis kereta ni. Okay. Kalau dia bangsawan mampu milik, mesti kau boleh cerita pasal servis kereta ni. Estimate untuk kereta ni. Normal servis ke apa tu? Normal servis. Nissan Black. Normal servis sebab kereta ni is a normal dalam 1000 lebih. 1500, 1600 normal servis sebab dia 3.0, dia pakai minyak yang banyak sikit, minyak hitam. Okey. Untuk extra. Sebiji kereta lah. Kalau sebiji kereta ni kalau kau jual, berapa lama kau deliver untuk customer? Proses. Proses dia. Proses kereta ni sekejap ya. Once kita dah buat loan, let's say kita nak buat loan, kita nak buy cash, dua-dua boleh. Kalau buat loan, kita ada extra sikit lagi 3 ke 4 hari bekerja. Kalau buy cash, kita less sikit 3 ke 4 hari bekerja tu. Dalam masa 2 minggu, kereta boleh on the road dah. So, Zack akan cerita pasal berapa horsepower kereta dia? Kereta ni, Zam. Kereta ni horsepower dia 380. Kuasa kuda. Kuasa kuda? So, macam mana nak buka je? Sebelah sini ke sebelah sini? Nak buka bonet okay, dia? Kita tengok enjin dia. Untuk kita buka dia punya enjin bay dia. Okay. Sebelah kiri. Dia bukan belah sebelah driver? Bukan. Oh, dia sebelah kiri. Kiri kan? Okay. So, kita tunggu Zack buka. So, macam mana kat dalam dia? Alright. So, geng, kat sini. Okay, geng. Okay. Kat sini buka dia, geng.
dekat sini. Alright. Okay. So sometimes orang tak tahu, orang ingat sebelah kanan. Sebenarnya dia sebelah kiri. Kita nak buat cari geng-geng mana kita tahu. Kita nak cari belah mana. Mana dah saya? Tadi. So dia tunjuk sebelah sini rupanya kan. Jeng jeng jeng. Jeng jeng jeng. Po. Okay. So biasa kita rekod geng. Memang ada minor-minor macam ni. So selalunya korang akan boleh cap balik word tu. Tapi kat sini untuk macam selalunya PDI tu, that mean dia akan buat servis. Betul? PDI kita akan buat interior cleaning dengan engine cleaning. Oh. Engine cleaning kita akan cuci lah. It's not cuci pakai air, tapi kita cuci dengan chemical untuk enjin. Pakai steamnya lah. Yep, yeah. Steamnya. Steamnya kan. So that mean sebelum deliver pun dia akan buat interior. So dia akan fully check ke korang. So kalau tayar elok, elok lah bagi dia. Betul? Yeah. Kalau tak elok korang tukar lah sendiri. So harga dah murah dah kat sini. RM550 boleh bincang lagi geng. Alright, yang aku tahu. So apa lagi kau nak cerita pasal enjin ni? Tadi kita dah cerita pasal servis. Okey. 1000 lebih kurang, 1000 lebih lah kereta ni. Betul? Tapi Zam, kereta ni 3.0, dia produce is 380 horse. Kalau compare dia punya power is a bit 3.0 punya power lah. Power lah. Kalau you nak compare dengan 5.0 punya power, tak boleh lah. Tak boleh lah. Kalau totally macam, different lah. Kalau SVR dia dalam 300 lebih. Kalau SVR lebih lagi lah. Apa yang lebih? SVR. Yes. SVR dia come dengan 5.0cc V8 engine. V8. Yang V8 ini is engine, a V6 engine. This one is V6 engine. Okay. So orang cakap less maintenance lah. Betul. So everyday use aku cakap yes. Kereta ini aku cakap yes. You can use for every use. Yes. Macam jam ke apa ke, tak ada masalah. Okay. Balik kampung ke apa ke, so tak ada masalah. So terima kasih pada Nazar Motor yang bagi kita shoot hari ini. Big clap. Okay. Susah geng. So incoming kita akan buat macam aku cerita tadi. Incoming kita akan cerita macam mana kat sini buat pre-order geng. Mungkin kawan tanya, Zam boleh tak check kereta ni colour kuning? Check colour orange? Tak ada masalah. Betul? Kita boleh buat special order. Okay. Apa spec yang you nak, just inform kat kita. Kita check in the UK. Okay. Kalau let's say UK ada kereta tu, kita buat masuk dengan harga yang korang nak. Dan satu lagi yang best, dalam 1.5 months kita boleh deliver kereta tu. Nampak tak geng? Ha. Korang nak yang Jepun spec ke, korang nak yang UK spec ke, yes. Tak kisah apa kereta pun, macam contoh yang sebelah sana pun boleh. Kalau cameraman boleh tunjuk kat sana. Okay, kita ada Maserati. Okay, kat sini macam-macam kereta geng. Alright. Mungkin dulu kita tahu. So kat sini state operation macam biasa. So kalau kau nak tahu nombor telefon Nazar Motor, kau boleh check dalam description box kat bawah. Alright. So kat situ Zack ada semua hunting line lah. Kat situ semua salesman ada, geng. Okay. Alright. So sebelum kita berakhirkan siaran ni, so aku nak tunjuk kat korang bintik-bintik color bintang. Color dia. Ha. Okay, color dia. Dia punya pearl. You tengok dia punya pearl. Nampak pearl dia, geng. So nama color ni, color dia Satin Ligurian Black. Nampak tak, geng? So memang dia, orang cakap color ni nampak macam rap, tapi no. Okay. Original color. Original color. Bukan so, kita saja-saja rap. Bukan-bukan saja-saja rap. Color dia boleh tengok daripada dekat, memang ada diamond. Style geng. Style sangat. So Zack. Yes Nizam. Kau ada apa-apa ucapan dekat sana, dekat subscriber, viewers semua kat sana, menteri ke yang tengok ni? Okay. For orang yang view, okay, tolong subscribe. Okay, terima kasih. Nizam punya channel. YouTube channel. Okay. Nizam Blacks. Okay, betul. Remember Nizam Blacks. Alright. So kalau kat sini korang datang, macam Zack cakap, 24 hours. 24 hours boleh buka, tak ada boleh masalah buka, anytime nak datang. Pukul 10 malam pun boleh datang. Kita boleh sampai, jangan boleh risau. Boleh buka kat korang pintu walaupun weekend ke, korang just telefon nombor telefon kat bawah. So Zack, terima kasih banyak-banyak. Panas hari ni. Alright. Panas. Hari ni cuaca agak panas. Dan best cuaca macam ni sebab kita boleh nampak dia punya color. Betul, the original color dia. Memang best geng. Yeah. Color ni. Terima kasih Ahmad Tahari. Terima kasih Ahmad Tahari. Yes. Yeah. Alright. So jangan lupa subscribe, like, comment and share. So jangan lupa Nazar Motor. Korang kalau korang cari kereta family car ke, cari Zack kat ini, muka dia korang rekod betul-betul. Dan jangan lupa support kita kat Nazar Motor. Alright. Dekat je sebelah Federal Highway. You all boleh nampak sebelah Federal Highway ni. Korang boleh singgah kat sini. Alright. So kalau kata nak family car, weekend car, yes, sport car, sport car, apa car pun ada, datang semua kat sini. In the house geng. Okay, kalau kau nak Ducati,
Naik-naik dua motosikal semua ada kat sini. So, jangan lupa subscribe. Terima kasih, Zack. Kita jumpa lagi the next episode for FK8. Stay tuned. Bye-bye. Assalamualaikum.